Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Iskandar bin Jamal. Saya dari SMK Jelai, Negeri Sembilan, Kuala Pilah. Hari ini saya akan berkongsi tajuk bab 2, iaitu pembezaan buku teks tingkatan 5. Tajuk yang saya akan kongsikan iaitu SK2.4 Aplikasi Pembezaan. SP-nya ialah mentafsir kecurangan kepada lengkungan pada titik-titik yang berlainan. Kawan-kawan boleh lihat buku teks bersurat 51. Kawan-kawan boleh rujuk buku surat 51. Cara kita nak tafsir dia, kita tengok. Negatif 4 ni dengan negatif 2 ni, kita tengok. Dia kurang daripada kosong ke atau lebih daripada kosong? Betul, kurang daripada kosong. Maksudnya dia mesti negatif. Kalau negatif, kecerunan tangent ni mesti condong ke kiri. Kita tengok kosong pula. Kalau tadi kita tengok kat ni, gambar ni, rajah ni. Kalau dengan negatif 4, tengok. Negatif 4, dia condong ke kiri. Condong ke kiri. Negatif 2 pun dia condong ke kiri. Tu kita tengok, bila x sama dengan kosong. X sama dengan kosong kita dah tahu lah. Dia mesti mengufuk. Mengufuk dia macam sini. X sama dengan kosong. Kosong. Sama dengan kosong. Lepas tu kita tengok seterusnya pula. Ya, kita tengok 2 dengan 2 dengan 4. 2 dengan 4 ni kita tengok. Lebih daripada kosong ke atau kurang daripada kosong? Haa. Mestilah lebih daripada kosong. Kalau lebih daripada kosong, kita akan tahu. Dia mesti positif. Kalau positif, kecerunan tangent dia mesti condong ke kanan. Tengok. Itu kan. Condong ke kanan. Tengok. So, dengan dua, tengok condong ke kanan. Seterusnya kita try buat contoh soalan latihan kendiri 2.7, iaitu soalan 1. Seterusnya kita berlari kepada contoh soalan, muka surat 52, iaitu latihan kendiri 2.7. Kawan-kawan boleh lihat soalan ni. Persamaan bagi lengkungan ialah y sama dengan 9x tambah 1 per x untuk x lebih besar daripada kosong. Kita buat tengok soalan 1. A 1, cari kecerunan tangent. Cari kecerunan tangent ni kita dah tahu dah, mesti MT, iaitu dy dx. Lengkungan pada x sama dengan 1/4 dan x sama dengan 1. Sekiranya kita try buat soalan 1 kita tengok, kita ambil kat atas ni. Kita dapat mana, kita ambil kat sini, kita salin. Mula kita salin dulu. Y sama dengan 9x tambah 1 per x. Lepas tu kita kan dah cik perbezaan. Cik perbezaan yang x ni kita bawa naik atas, jadi y sama dengan 9x tambah x negatif 1. Lepas jadi macam ni, kita tukar pada dy dx. 9 dia kan kita x dah hilang sebab kita di ni. Lepas tu tambah negatif 1 ni kita bawa ke depan, jadi kurungan bracketnya, triple bracket ni negatif 1 x negatif 1 tolak negatif 1. Jadi kita dah selesaikan, kita akan dapat 9 tolak 1 x negatif 1 tolak negatif 1, kita dapat negatif 2. Lepas tu kita ubah dia, kita jadikan dalam dy dx. Kita akan dapat 9
tolak satu x ni tadi di negatif kan, kita tukar apa ni jadi positif gitu. Itu soalan untuk satu, jawapan untuk soalan satu. Kita tengok A2 pula. A2 kita masukkan, kita tengok x sama dengan 1/4. Soalan 2 ya, 1/4 dan x sama dengan 1. Tengok, nah, kita ambil yang ni kan, kita ambil yang atas ni saja. Kita cuma tukarkan x ni saja. Maksudnya jadi dy dx, dy dx sama dengan 9 dan 1. Ni 2 ni kekal, yang x saja kita tukar. Jadi 1/4 4 kuasa 2. Lepas tu kita terus guna kalkulator. Kita terus guna kalkulator, kita akan dapat 9 tolak 1/4. Dan terus guna kalkulator je. Kita akan dapat negatif 7. Yang untuk soal yang ni pula, kita akan dapat negatif 7. Jadi kita tengok x sama dengan 1. X sama dengan 1. X sama dengan 1 pula kita tukar dy dx sama dengan, kita cuma tukar yang x saja, ingat eh. Dua ni kekal, tukar 1, 2. Kita akan dapat, kita akan dapat 8. Lepas tu kita tengok ni, negatif. Lepas tu tengok soalan seterusnya, menyatakan keadaan tangen kepada lengkungan itu. Keadaan tangen, keadaan tangen kita tengok negatif 7 ni. Negatif 7 yang ingin kita belajar tadi tu, negatif 7 kita tengok, negatif 7 ni lebih besar daripada kosong ke atau lebih kurang daripada kosong? Lebih kurang daripada kosong. Kalau lebih kurang daripada kosong, kecenderungannya mesti negatif. Negatif. Lepas tu kita tengok, kalau negatif kita akan tahu garis tangen ni mesti, garis tangen, tangen condong ke, mesti condong ke kiri sebab dia negatif. Ke kiri. Kau tengok soalan, tengok yang 8 ni pula. 8 ni yang lebih, lebih besar daripada kosong ke atau lebih kurang daripada kosong? Ha, lebih besar daripada kosong. Lebih besar daripada kosong mesti negatif. Kalau positif, garis tangen ni mesti condong ke kanan. Ke kanan. Okey, kita tengok soalan B pula. Seterusnya, cari koordinat titik pada lengkungan dengan keadaan garis tangennya adalah mengufuk. Okey. Kalau kita tahu, kita kena tahu mengufuk dia mesti dy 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 dx dia mesti sifar. Sifar. X sama dengan ni. Dengan ni nak dapat sifar sebab dia mengufuk. Okey, lepas ni kita selesaikan 9 tolak 1 x kuasa 2. Lepas tu kita tukar tempat. Kita tukar tempat, kita tukar tempat. Kita akan dapat x kuasa 2 sama dengan 1/9. 1/9. Lepas tu kita akan dapat x, x sama dengan positif, positif, negatif 1/9. Kita akan dapat 1/3. Okay. Lepas tu kita minta, tengok. So kita dah cari x. Ni x, kita dapat x. Yang kita tak dapat lagi ialah, kita dapat lagi ialah y. Y, y kita ambil saja yang kat atas tadi tu, yang kat soalan tadi tu, kita ambil, jadikan
sebutnya salin dulu 9 9 sama dengan y sama dengan 9x tambah 1 per x. Lepas tu kita tukarkan, kita masukkan yang kita dah buat, kita masukkan yang x tu jadi 9 9 kurungan 1 per 3x tadi tambah 1. Lepas tu kita tukar x ni jadi 1 per 3. 1 per 3. Itu kita selesaikan. Kita selesaikan terus guna kalkulator, kita akan dapat 6. Lepas tu kita akan dapat, lepas tu jawapannya mesti kerana x sama dengan 1 per 3, 1 per 3, y kita akan dapat 6. Lepas tu kita tengok soalan tu negatif pula. Tengok jawapan belakang mesti kita dapat negatif kan. Negatif pula kita salin balik yang y tadi tu, y sama dengan 9x tambah 1 per x. 1 per x kita tukarkan, masukkan x tu dengan y sama dengan, kita tukarkan jadi negatif lah. X tu 9 sama dengan negatif 1 per 3. Kita 1 per 3 tambah 1 dengan x ni negatif 1 per 3 sama dengan, kita akan dapat negatif 6. Macam kita akan dapat negatif 1 per 3 x, lepas tu y tu kita dapat negatif 6. Sebagai latihan perubahan, kawan-kawan boleh buka muka surat 52, latihan kendiri 27, kawan-kawan boleh cuba buat soalan 2, A dan B. Itu sahaja daripada saya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.